Pujal lor nam sukani YouTube channel lo, joto naik cone rono. Hi friends, bye cong mai. First time vlog hai cong mani, bye jengin ka. First time kami mai kisah narpa seminggu. First time lah puja puja kisah. Saya lupa kena kadi next time lo. Yusha jeman sa saya ni. Gonis kita mutai ki mani Thank you.
guys, buka ni bagai chip man. Mari terakhir tu yang terakhir. Mari terakhir. Dia mesti kemana kecibi borong. Borobang suka borobang semua. Chip nero asli kebang lah. Hanya yang jaga susah lah dia. Tapi kesung sini kari nak cukup jombo, boleh sahaja tengah.